empat, tiga, dua, satu. Pantau persediaan, silakan duduk, bertenang. Bertenang, bertenang, tuan. Mari kita amalkan kempen politik yang lebih intelektual malam ini, tuan. Baik, mari kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamun ala syarafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita menjaga tinggi syukur kepada Allah SWT kerana dapat bertemu pada malam ini. Dan saya ucapkan salam sejahtera kepada rakan-rakan kita yang bukan Islam. Selamat malam. Saya ucapkan dan terima kasih di atas kehadiran tuan-tuan dan puan sekalian. Selamat datang ke debat perdana menemukan Syed Saddiq dan Datuk Seri Razali. Itu adalah topik dan tema kita pada malam ini, tuan. Jadi tuan, sebelum kita mulakan, tuan-tuan dan puan sekalian, saya nak mengajak tuan-tuan dan puan sekalian untuk kita bangun dan berdiri untuk kita menyanyikan dua buah lagu. Lagu Negaraku dan lagu Bangsa Johor. Boleh? Silakan bangun. Okay, audio on. Sabar tuan, saya yakin bukan sabotaj, jangan risau. Saya yakin semua orang hafal lagu Negaraku, betul? Lagu seterusnya. Boleh? Satu, dua, mula. Terima kasih tuan. Silakan duduk. Yang dikasihi lagi dihormati saudara Syed Saddiq
ya, pendebat kita pada malam ini. Okey. Dan juga saudara Fikri Ahmad, moderator kita, dan saudara Zainal Abid selaku timbalan pengarah Akademi Penokohan Pemuda SHIELD selaku penganjur kita pada malam ini, tuan-tuan dan puan sekalian. Tuan-tuan puan sekalian, objektif kita, tujuan kita, matlamat kita pada malam ini adalah untuk sama-sama nak menunjukkan bahawa sesungguhnya rakyat Malaysia, tak kira tua, tak kira muda, boleh mengamalkan budaya politik yang lebih bersifat intelektual, tuan-tuan. Maksudnya kita mampu berdebat, kita boleh berdebat, kita boleh berbincang secara matang, boleh berbincang secara rahmah tentang isu-isu politik yang ada dalam negara kita ini, tuan-tuan dan puan sekalian. Tuan-tuan dan sekalian, terlebih dahulu kita berikan tepukan kepada rakan-rakan media kita. Yang sudi hadir pada malam ini. Dan juga kalau diikutkan perancangannya, kita menjemput ya, rakan-rakan daripada penyokong Barisan Nasional untuk bersama-sama kita pada malam ini. Kalau ikut perancangan asalnya, penyokong-penyokong Barisan Nasional akan duduk di row sebelah kanan menghadap stage. Kalau ikut perancangan asalnya, tuan-tuan, ya. Jadi saya tidak memaksa tuan-tuan untuk bangun ataupun duduk, itu terpulang kepada pilihan masing-masing, tuan-tuan, ya. Dan kita juga meraihkan rakan-rakan dari penyokong Pakatan Harapan. Dan saya rasa yang paling penting, mungkin ada dalam dewan ini rakan-rakan kita yang masih lagi belum membuat pilihan biru pekat ataupun biru muda, tuan-tuan. Kita berikan tepukan kepada rakan-rakan kita. Dan tuan-tuan puan, berikan tepukan kepada semua yang hadir pada hari ini. Terima kasih. Dan saya yakin dan pasti debat kita pada malam ini agak selamat dan sejahtera kerana kita dilindungi oleh rakan-rakan daripada pegawai polis di luar sana, tuan-tuan. Kita ucapkan terima kasih kepada abang-abang polis yang sudi menjaga keselamatan kita pada malam ini, kerana itu adalah tanggungjawab mereka. Tuan-tuan sekalian, saya menjemput saudara Zainal Abid bin Zainal Adli Shah selaku timbalan pengarah Akademi Penokohan Pemuda SHIELD untuk menyampaikan sedikit kata-kata aluan. Dipersilakan. Testing. Berterima kasih saudara MC, saudara Hafiz Bai, yang dihormati saudara Fikri Ahmad, moderator kita. Testing. Oi, bukan sabotaj, eh. Hello. Alright. Yang dihormati saudara Fikri Ahmad, pengarah SHIELD Akademi Penokohan Pemuda, calon Pakatan Harapan, Syed Sadiq, Syed Ibrahim. Saya nak tanya selaku organizer, Datuk Razali, are you here? Kita nak tanya kalau ada calon Barisan Nasional di sini, mungkin di belakang ke? Any Datuk Razali, are you here? Tak ada. Mungkin. Okay. Mungkin belum sampai. Baik, wakil-wakil pimpinan parti yang sudah sampai, barisan media, abang-abang polis kita, organizer, khususnya hadirin, hadirat sekalian, salam sejahtera, vanakum, tashahud and warm welcome untuk ke debat MUAR, BN atau PH. Jadi saya selaku organizer merakamkan jutaan terima kasih yang tak terhingga kepada semua yang hadir, yang telah menunggu sejak pukul 7 petang. Oh, okay.
Baik. Untuk makluman tuan-tuan. Mohon bertenang eh. Untuk makluman tuan-tuan, kita sebagai organizer, semalam kita telah mendapat kata setuju daripada Datuk Razali. Tetapi hari ini pukul 7:30 tiba-tiba buat press statement. Kalau anda nampak video dia 2 minit kan. Memberi alasan untuk tidak meneruskan debat ini di atas faktor yang tidak munasabah. Baik. Antara faktor utama penolakan debat ini katanya debat ini tidak ada permit. Baik tuan-tuan dan puan-puan, kita organizer pun bukan kita tak check peraturan, bukan kita tak check perlembagaan. Kita pun pergi sekolah juga kan. Baik, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, adakah kita perlu permit? Itu soalan saya. Sebab program pada malam ini sebenarnya tidak dilakukan di tempat awam. Adakah kita buat di jalan raya tuan-tuan? Adakah kita buat di padang awam? Bahkan kita organizer, kita sewa dewan, kita sewa projektor dan sebagainya. Mic kena tambah lagi. Bukan pakai duit rakyat, duit organizer. Lepas tu dapat putusan last minute, tak dapat buat, tak dapat hadir kan. Bahkan tujuan kita buat debat juga tidak menyalahi Seksyen 141A, B, C, D dan E, Kanun Keseksaan. Dan kalau kita tengok Seksyen 24B 3 Akta Kesalahan Pilihan Raya pun hanya merujuk pada tempat awam dan terbuka. Jadi kita di pihak organizer berasa sangat berduka cita, keceka, kecewa, duka dan lara di atas ketidakhadiran wakil calon Barisan Nasional. Baik. Namun begitu, dengan semangat dan kita percaya bahawa rakyat Malaysia perlukan politik yang lebih berkualiti. Kita perlukan kempen membawa hujah, bukannya skandal gambar, bukan fitnah, bukan main sentimen bangsa dan agama. Betul tuan-tuan? Sebab itu kita anjurkan debat terbuka untuk kita lihat sendiri hujah kedua-dua yang nak menjadi pimpinan kita. Itu sahaja tujuan dan harapan organizer pada malam ini. Jadi dah sedih pun dah sedih, tuan-tuan puan-puan pun dah sampai. Nak tak nak kita akan teruskan juga harapan yang kita bawa untuk bawakan Malaysia yang lebih baik. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Nak tak nak kita akan teruskan majlis kita dan sama-samalah kita membawa Malaysia ke arah yang lebih baik. Terima kasih. Terima kasih kepada saudara Zainal Abid atas ucapan yang penuh semangat. Beri tepuk tangan kepada beliau. Tuan-tuan puan sekalian, bersama-sama dengan kita ada rakan-rakan yang sedang menonton secara live di Facebook sekarang ini. Daripada Facebook Shield JKBR, kita telah mendapat lebih daripada 10,000 live penonton. Terima kasih kepada rakan-rakan yang ada di luar sana yang terus menyokong kempen debat budaya intelektual ini. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan. Tanpa memasuk, saya menjemput saudara Fikri Ahmad untuk memoderatorkan debat kita pada malam ini. Silakan Fikri Ahmad.
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam, salam sejahtera saya ucapkan kepada semua hadirin yang hadir pada malam ini. Penuh nampaknya dewan dan penuh juga di alam maya. Alhamdulillah. Tuan-tuan, sebelum saya teruskan bicara, suka untuk saya menjemput kedua-dua panel jika ada naik ke atas pentas. Pertama, dipersilakan saudara Syed Saddiq, calon Pakatan Harapan untuk komentar. Okey, diharapkan semua dapat diharapkan semua dapat bertenang. Kedua, saya menjemput dan mempersilakan calon Barisan Nasional Datuk Seri Razali Ibrahim. Dipersilakan. Ataupun saya mohon kerjasama ataupun sekiranya ada wakil calon untuk tampil ke hadapan. Silakan. Okey, baik. Saya harap semua dapat bersabar dan bertenang. Baik. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, saya mohon anda semua memudahkan kerja saya kerana sepanjang pengalaman saya menjadi moderator, ini yang paling susah. Biasanya tuan-tuan, bila mana saya menjadi moderator, panelisnya sekurang-kurangnya dua pun, tuan-tuan. Tapi malam ini panelis yang hadir yang ada cuma wakil daripada Pakatan Harapan. Tuan-tuan, suka juga untuk saya maklumkan, sebenarnya untuk pengetahuan hadirin, calon bagi Parlimen MUA ini bukan satu, bukan dua, tetapi tiga. Dan untuk pengetahuan hadirin, kita bukan hanya sekadar menghantar jemputan kepada Pakatan Harapan ataupun Barisan Nasional sahaja, tetapi kita juga hantar jemputan kepada Wakil Gagasan Sejahtera. Tetapi tuan-tuan, bersabar, saya harap bersabar. Tetapi Gagasan Sejahtera lebih awal menolak jemputan kami. Jadi sebab itu malam ini tajuk yang asalnya PRU 14 Barisan Nasional ataupun Pakatan Harapan menjadi tajuk perdebatan, kerana hanya kedua-dua panel ini yang sudah pun menyatakan kesudian untuk berdebat pada malam ini. Jadi itu sebab saya difahamkan oleh penganjur, kita menganjurkan debat antara Barisan Nasional ataupun Pakatan Harapan. Baik, sekarang saya akan berceritakan kepada anda apakah format perdebatan pada malam ini. Saya masih mengharapkan sekiranya ada wakil calon Barisan Nasional yang mungkin sedang melihat live di Facebook pada malam ini, silakan hadir di tingkat satu, kami akan setia menunggu sehingga ke hujung rancangan. Untuk itu, suka untuk saya maklumkan peraturan debat. Pertama, saya mohon untuk pendebat mematuhi masa dan berdebat hanya dalam tempoh masa yang diberi. Kedua, pendebat mahupun penyokong dilarang untuk mengeji dan mengeluarkan kata-kata kesat semasa program berlangsung, kerana kita inginkan sistem demokrasi yang harmoni dan rahmah. Yang ketiga, pendebat mahupun penyokong perlu hanya berbincang sepanjang perdebatan soal idea dan polisi, bukan isu pribadi, kerana kita inginkan Malaysia matang dan penuh rahmah
kita ingin bangunkan idea negara rahmah. Baik. Dari sudut format, kita akan bahagikan kepada beberapa bahagian. Pertama, untuk sesi pendahuluan, saya akan beri peluang kepada kedua-dua panel untuk memberikan pengucapan permulaan tentang apa-apa isu, sama ada manifesto ataupun isu-isu semasa. Kemudian saya akan berikan pada pusingan kedua ucapan balas ataupun penerusan kepada ucapan idea awal. Kemudian pusingan ketiga, untuk pusingan pertama dan kedua saya peruntukkan hanya 6 minit. Pusingan yang ketiga saya peruntukkan kepada hadirin yang hadir pada malam ini untuk anda beratur di mikrofon yang disediakan di tengah untuk bertanya terus kepada pendebat yang hadir pada malam ini. Saya tidak akan menjawab bagi mana-mana pihak. Saya hadir hanya untuk menjadi moderator. Baik, tanpa selepas sesi soal jawab, pusingan terakhir saya akan berikan selama 5 minit kepada juga kedua-dua pendebat untuk menggulung sesi pada malam ini. Tanpa buang masa, saya menjemput dan mempersilakan, kalau mengikut teks saya tuan-tuan, kita persilakan, kita panggil the incumbent ataupun calon yang telah pun menang sebelum ini. Kita persilakan calon Datuk Seri Razali Ibrahim daripada Barisan Nasional. Baik, saya kira ada wakil. Kita bagi masa 5 saat ya. Okey. Nampaknya dia tidak menyahut seruan. Saya kemukakan seterusnya kepada panel kedua, calon Pakatan Harapan Saudara Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tachahau. Yipidi yerkingi vanakam. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Di Muar ini, bandar ini, bandar yang penuh sejarah, bandar yang berwawasan, pada satu ketika dahulu pernah menyaksikan permulaan kerajaan Melaka, tetapi pada masa yang sama pernah juga menyaksikan kejatuhan kerajaan Melaka. Ada banyak titik permulaan yang bermula di Muar ini yang berkembang di seluruh Malaysia. Saya bersetuju untuk bersama dalam sesi debat ini dengan satu harapan dan satu iltizam, iaitu untuk Muar dijadikan bandar pertama, kawasan parlimen pertama yang akan menyaksikan debat di antara calon kerajaan dan pembangkang dan parti-parti yang lain, supaya ia boleh dijadikan garis petanda bahawa Muar ini merupakan bandar ilmuan, bandar untuk rakyat Malaysia. Tidak pernah dalam sejarah politik Malaysia mana-mana parti, mana-mana NGO pada masa pilihan raya berjaya menganjurkan debat di antara calon-calon. Saya rasa agak kecewa bahawa calon-calon parti lain mungkin tidak boleh hadir pada sesi perdebatan pada hari ini. Tetapi saya tetap menghormati pendirian mereka, dan saya berharap kepada rakan-rakan seperjuangan sekalian, kalau boleh jangan kita boo mereka, kerana mereka ini tetap rakyat Malaysia dan kita perlu menghormati haknya. Itu perkara yang mustahak.
Saya nak bermula perdebatan saya berkenaan hujah yang pertama, iaitu politik baru, politik berwawasan, politik anak muda. Dalam ucapan yang kedua baru saya akan mengulas berkenaan pembangunan di MUA dan juga MUA sebagai bandar anak muda dan bandar yang berwawasan. Izinkan saya mulakan dengan politik baru. Sebagai salah seorang anak muda yang pernah menempuh rintangan apabila saya mula berkecimpung dalam dunia politik, dalam 2.5 tahun yang lepas, apabila saya mengambil pendirian untuk bersuara berkenaan skandal 1MDB, pada masa itu terus saya dibuang kerja. Saya tidak lagi diberikan kebenaran untuk mengajar di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Saya tidak lagi jadi ahli penyelidik bagi Kerajaan Negeri Johor. Anak murid saya yang telah pun sekian lama dilatih untuk mewakili Malaysia di peringkat antarabangsa tidak dibenarkan untuk mewakili Malaysia kerana saya merupakan pensyarahnya. Dalam politik baru, dalam kerajaan harapan yang baru, kita bertekad dan kita berjanji, walaupun kerajaan harapan mentadbir, kalau ada ahli UMNO, kalau ada ahli PAS dan mereka ingin berbeza pendapat dengan kita, mereka ingin membuat bisnes secara amanah dan mereka betul-betul berkelayakan, kalau ada salah seorang cikgu yang ahlinya ahli PAS, kita akan hormati haknya dan kita takkan secara tiba-tiba nak tukar tempat mengajarnya untuk menyekat kemarahannya. Kerana dalam Malaysia yang baru ini, setiap rakyat Malaysia ada tempat untuk membina semula negara tercinta. Sebab itu saya mulakan perdebatan saya tadi dengan satu seruan, iaitu kita menghormati hak lawan kita. Tak perlu kita nak buinya, kita memperhalusi hujah-hujahnya. Kerana yang mustahak kita kena akui, walaupun saya tidak bersetuju dengan kerajaannya, walaupun saya marah dengan kerajaan Datuk Seri Najib Razak, tetapi untuk kita bergerak ke hadapan, kita tak boleh sentiasa menoleh ke belakang sampai kita terperangkap dengan politik dendam. Untuk kita langkah ke hadapan, rakyat Malaysia berbilang bangsa, berbilang agama dan fahaman politik perlu bersatu hati. Kerana ahli UMNO, ahli PAS, ahli harapan, setiap rakyat Malaysia ada tempat. Kerana Malaysia ini bukan milik saya, bukan milik Datuk Seri Najib, bukan milik Tun Dr. Mahathir Mohamad. It is ours and our home forever. Itu yang pertama. Yang kedua, saya juga bertekad untuk memastikan dalam kerajaan harapan yang baru ini, kita nak mengembalikan kuasa kepada rakyat Malaysia. Kerana apabila wujudnya monopoli kuasa kepada kepimpinan tertinggi negara, bayangkan kalau kerajaan harapan mengambil alih dan kita tidak mengubah struktur kepimpinan UMNO Barisan Nasional dalam kerajaan Malaysia sebelum ini, besar kemungkinan kita akan mengulangi kesilapan yang sama. Because power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Sebab itulah dalam kerajaan harapan, kita hadkan tempoh pemerintahan Perdana Menteri kepada dua penggal. Kita pastikan bahawa pelantikan-pelantikan pegawai tertinggi kerajaan tidak lagi dibuat oleh Perdana Menteri, tetapi kuasa dikembalikan kepada Parlimen. Kita pastikan bahawa ketua SPRM yang bertanggungjawab untuk menyiasat segala skandal rasuah dan juga ketua ataupun dikenali sebagai Attorney General juga tidak lagi dilantik oleh Perdana Menteri. Kenapa semua isu ini penting untuk rakyat Malaysia dan juga kepada penduduk NIMUA? Ia penting kerana kalau ada kerajaan yang terlalu berkuasa, seperti apa yang berlaku sebelum ini, apabila SPRM ingin menyiasat skandal 1MDB, apabila bekas peguam negara Tan Sri Ghani Patil ingin mendakwa Datuk Seri Najib Razak kerana memasukkan 24 juta duit daripada SRC International kepada akaun peribadinya, akhirnya peguam negara ini boleh dinyahkan dan dibuang dan ditukar. Tiga pegawai tertinggi SPRM boleh ditukar pada minit yang terakhir. Kita tak nak ini lagi. Sebagai anak muda, saya berjanji dan bertekad dalam Malaysia yang baru ini,
kalau Perdana Menteri saya, walaupun ia datang daripada parti saya, saya akan tentangnya berhabis-habisan jika beliau makan duit rakyat. Kerana rakyat itu saya berada di sini. Kenapa semua ini penting? Mungkin ada yang tanya, Sadiq, ini tak kena-mengena dengan isu demo. Ia ada kena-mengena. Kerana apabila kewangan negara lemah, apabila duit rakyat dirompak, ia dimaksud bahawa peruntukan yang boleh pergi untuk membina rumah mampu milik di Muar, untuk membawa bangunan di Muar, untuk membawa pembaharuan di hospital Muar, untuk kita pastikan jalan diturap, lampu-lampu ada di Sungai Balang, semua ini tak boleh direalisasikan kalau sumber kewangan negara bolos kerana wujudnya rakus-rakus ataupun rasuah berskala besar. Sebab itulah kita bertekad dalam kerajaan harapan yang baru ini, we will wage a war against corruption no matter who you are and where you are from. Baik. Itu baru yang pertama. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih kepada saudara Sadiq atas penyampaian untuk pusingan pertama itu tadi. Sekarang kita masuk ke pusingan kedua untuk sesi jawab dan balas. Saya juga seperti tadi masih kekal setia. Saya masih kekal setia mengharapkan sekiranya ada calon ataupun wakil calon untuk tampil ke hadapan bersama memakmurkan sistem demokrasi yang telah lama berakar umbi dalam Malaysia ini. Seterusnya, masuk ke pusingan kedua, saya juga mempersilakan sekali lagi calon ataupun wakil calon Barisan Nasional untuk hujahan balas. Dipersilakan. Saya harap semua hadirin dapat bertenang. Sekiranya ada yang boleh ke hadapan, silakan. Kita bagi masa 10 saat lagi. Baik, masa telah pun tamat. Kita masuk seterusnya untuk panel kedua untuk meneruskan hujahan balas ataupun hujahan penerusan bagi pusingan kedua juga 7 minit. Dipersilakan seterusnya calon Pakatan Harapan, saudara Syed Sadiq Syed Rahman. Malam ini merupakan malam yang bersejarah. Kalau kita lihat tenaga, potensi, the excitement and the energy shown tonight merupakan satu indikator yang jelas, iaitu rakyat di Muar dah bersedia untuk menerima kebangkitan rakyat dalam memastikan Muar dikenali di seluruh Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya rasa tak pernah lagi dalam sejarah politik sejak kemerdekaan Malaysia, tumpuan yang agak besar diberikan kepada Parlimen Muar. Sampai hari ini saya rasa dah nak 8 media antarabangsa yang telah pun buat wawancara dengan kita di Muar. Pada masa yang sama, banyak rakan-rakan media dan politik tanah air juga fokusnya juga di Muar ini. Ini menunjukkan potensinya. Dan saya yakin, beriltizam dan bertekad, semangat, tenaga, tumpuan media antarabangsa akan ke Muar kerana saya bertekad dan berjanji untuk pastikan pelaburan luar berskala besar, baik yang impaknya kepada rakyat, pembangunan yang pesat supaya Muar dikenali sebagai bandar membangun, sebagai bandar berwawasan, sebagai the northern anchor, mutiara Johor.
Saya ada satu impian. Izinkan saya kongsikan impian ini. Sebagai salah seorang bangsa Johor, saya berniat untuk melihat Johor menjadi tumpuan pembangunan paling pesat di Malaysia. Kita nak ambil alih status pembangunan Selangor itu. Walaupun kawan saya mentadbir di Selangor, tapi dalam Kerajaan Harapan kita nak pastikan Johor jadi enjin ekonomi Malaysia. Dan untuk itu, dalam mana-mana negeri selalunya akan ada dua anchor ataupun tempat pembangunan yang pesat. Sekarang di selatan Johor, kita ada Johor Bahru, di mana pelaburan difokuskan di situ. Pembangunan di situ. Banyak hub-hub pendidikan difokuskan di situ. Tetapi kita masih gagal untuk mewujudkan satu hub pembangunan di Northern Anchor. Dan saya bertekad untuk pastikan mua dijadikan di Northern Anchor, Mutiara Utara Johor. Kerana sebagai salah seorang ahli penyelidik, public policy is very close to my heart. Mengumbal dasar-dasar negara begitu dekat dengan hati saya. Itu merupakan, that is my passion. Kalau kita lihat plan pembangunan di selatan Johor, apabila JB membangun, impact positifnya dirasai di Tebrau, di Pulai, di Pasir Gudang, sampai ke Tanjung Piai. Tetapi kita perlukan satu Northern Anchor, iaitu kawasan pembangunannya pesat di utara Johor. Saya yakin jika MUA diiktiraf sebagai Mutiara Johor, pembangunannya bukan sahaja di MUA, tetapi pembangunannya pesat akan dirasai di Bakri, Ledang dan Paguh. Dan dua anchor ini daripada selatan ke utara Johor akan jadi wawasan pembangunannya pesat yang akan mengangkat dan memartabatkan rakyat bangsa Johor. Apa yang akan kami laksanakan? Pertama, berkenaan isu anak muda. Kalau kita lihat pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, ada dua isu, tiga, yang dekat dengan hati anak muda. Saya kesal apabila saya tahu kengkawan saya, ahli keluarga saya, yang betul-betul cintakan MUA. Mereka, they were brought up in MUA. Tetapi akhirnya mereka terpaksa berhijrah untuk mencari kerja berpendapatan tinggi. Banyak anak-anak muda di MUA, daripada bangsa Melayu, Cina, India, the Malaysians, terpaksa pergi ke Singapura, Johor Bahru, Klang Valley ataupun Kuala Lumpur untuk mencari peluang pekerjaan yang berpendapatan tinggi. Walaupun mereka nak tetap menetap di MUA, tetapi kerana kekurangan peluang pekerjaan yang mencukupi, kekurangan rumah mampu milik yang mencukupi, mereka terpaksa berhijrah keluar. Sampai ke satu tahap, wujudnya labeling yang tidak tepat, iaitu MUA merupakan bandar orang pencen. Saya nak ubah ini. Saya nak pastikan bahawa kita boleh wujudkan sekurang-kurangnya 1,000 rumah mampu milik di MUA untuk pastikan ada daya tarikan yang kuat. Saya berani katakan ini kerana pada hari ini, boleh semak fakta saya, pada hari ini di kawasan Parlimen MUA, walaupun dah 3 penggal calon Barisan Nasional mentadbir MUA, tiada satu pun rumah mampu milik Johor ataupun Prima yang telah pun siap dibina di kawasan Parlimen MUA. Kenyataan pecah tanah yang dibuat pada tahun 2014 untuk mewujudkan unit-unit Prima, sampai kini projek itu terbengkalai. Pada tahun 2016 untuk menyiapkan rumah mampu milik Johor, saya sendiri selepas diajak oleh penduduk MUA pergi ke 3 tapak, semua itu akhirnya terbengkalai, tidak dimulai pun lagi. Projek rumah mampu milik paling terdekat sekali terletak di Parlimen Bakri. Parti mana yang menang di Parlimen Bakri? DAP. DAP, ini saya pun tak tahulah. Ada MUA ini dianaktirikan, tetapi dalam Kerajaan Harapan perkara itu tidak akan berlaku lagi. Itu isu perumahan. Kedua, isu peluang pekerjaan. Kalau kita lihat pada hari ini, juga fokusnya di Parlimen MUA, kadar pengangguran anak muda 4 kali ganda lagi tinggi daripada kadar pengangguran nasional. Pada masa yang sama, bagi anak muda yang ada ijazah, diploma,
budak-budak yang betul-betul cerdik, bijak dan pandai, pejuang negara tercinta. Bagi mereka yang dapat peluang pekerjaan, 50% dari mereka bergajikan RM2,000 ke bawah. Dan bagi mereka yang merupakan lepasan sekolah vocational, technical school, 50% dari mereka bergajikan RM1,500 ke bawah. Bagaimana mereka nak menampung kenaikan kos sara hidup yang begitu tinggi sekali, dengan perkenalan cukai GST, dengan subsidi yang ditarik, dengan hutang PTPTN dalam kadar RM30,000 setiap mahasiswa? Bagaimana mereka nak menampung dengan peningkatan kos sara hidup? Sebab itulah dalam Kerajaan Harapan, kita bertekad dan memastikan bahawa kita mencipta bukan sahaja peluang pekerjaan, tapi peluang pekerjaan yang berkualiti tinggi, peluang pekerjaan yang bermaruah, di mana gajinya atas RM2,500 bagi graduan muda. Plannya tidak susah. Kalau kita lihat, walaupun Datuk Seri Najib kata, saya telah pun mencipta 2.2 juta peluang pekerjaan di Malaysia. Tetapi, merumuskan sendiri, laporan Bank Negara, facts never lie. Laporan Bank Negara yang diterbitkan pada bulan Mac menunjukkan 8 dari 10 peluang pekerjaan yang tercipta di Malaysia merupakan peluang pekerjaan low income yang pergi kepada pekerja asing, bukan kepada rakyat Malaysia. That is disturbing. Saya tak nak semua salahkan pekerja asing, tetapi ini isu urus tadbir yang bermasalah. Walaupun di Malaysia ada 2.2 juta pekerja asing yang telah pun didaftarkan, tetapi ada lebih 7 juta pekerja asing dalam 14.5 juta pekerja di Malaysia. It is uncontrollable. Sebab itulah kita nak pastikan dalam kerajaan yang baru, bagi syarikat-syarikat yang memerlukan pekerja asing, daftarkannya melalui saluran yang sah. Kita tak salahkan syarikat tersebut. Kita salahkan kerajaan mengambil duit bawah table ini secara diam-diam untuk memproses tempat tersebut. Baik. Dengan itu, saya percaya kita boleh naikkan gaji, cipta peluang pekerjaan yang high quality dengan pelaburan-pelaburan yang datang dari luar. Kalau rakan-rakan media boleh berikan banyak sangat fokus kepada MUA daripada peringkat antarabangsa, saya yakin pelaburan dari MUA daripada luar juga akan datang. We will make MUA Mutiara Johor. Baik. Terima kasih diucapkan kepada calon Pakatan Harapan Saudara Syed Saddiq atas ucapan untuk pusingan kedua itu tadi. Walaupun saya lihat dewan ini telah pun bertukar temperature daripada sejuk kepada semakin hangat dan hangat, tapi alhamdulillah masyarakat Malaysia yang hadir pada malam ini masih lagi mampu setia dengan semangat politik matang dan ramah. Beri tepukan kepada anda semua. Seterusnya, seperti yang saya ceritakan di awal pusingan, kini sudah pun kita tiba di pusingan yang ketiga untuk pula memberi laluan kepada hadirin yang hadir pada malam ini untuk mengutarakan soalan kepada panel-panel di hadapan. Untuk itu, saya persilakan sesiapa sahaja yang berminat untuk bertanya boleh terus ke mikrofon yang ada ahli jawatan kuasa jaga itu dan perkenalkan diri anda dan seterusnya lontarkan soalan. Ada soalan di atas ya? Boleh turun. Okey, juga saya nak ingatkan yang duduk di atas itu berhati-hati ya, lampu dan sebagainya. Saya diceritakan oleh owner hotel itu ada kemungkinan jangan. Ada kemungkinan roboh sebab hadirin terlalu ramai ya pada malam ini. Jadi berhati-hati ya. Baik. Seperti yang saya sebut, sekiranya ada yang nak bertanya boleh terus ke mikrofon. Silakan. Test 1. Cubaan 1 2 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebenarnya soalan saya ini telah saya sediakan sejak daripada awal lagi.
untuk calon daripada Barisan Nasional, iaitu Dato' Maaf, Razali. Kenalkan diri dahulu dan dari mana baru soalan. Nama saya Soraya dari Taman Seri Temenggung, salah seorang pengundi Dun Maharani dan Parlimen Muar. Soalan saya telah saya sediakan sejak awal lagi untuk Dato' Razali Ibrahim. Okey. Atau wakilnya. Saya telah menerima risalah kempen Barisan Nasional yang dihantar ke rumah, dan pelbagai aktiviti telah dinyatakan dalam risalah kempen Dato' Razali. Antaranya ialah, pertama, saya dapat lihat trend kebanyakan aktiviti Dato' Razali bertumpu di kawasan Parit Jawa dan ke atas, iaitu di Dun Sungai Balang. Dan malangnya, aktiviti-aktiviti yang dinyatakan dalam risalah kempen tersebut adalah berbentuk short term ataupun one off, iaitu contohnya aktiviti mengacau dodol bersama warga kampung. Saya mohon kerjasama, minta maaf. Boleh terus kepada soalan. Okey, antara salah satu contohnya. Jadi okay, pada saya, persepsi saya ialah tiada wujudnya aktiviti bersifat jangka panjang untuk baik, mengeluarkan anak-anak muda ataupun golongan miskin daripada luar bandar untuk keluar daripada kemiskinan, keluar daripada pengangguran, keluar daripada masalah ekonomi yang membelenggu kawasan-kawasan luar bandar. Baik. Jadi apakah program yang akan Dato' Razali tawarkan dalam jika dia memenangi kerusi Parlimen Muar sekali lagi untuk kali yang keempat berturut-turut untuk memajukan Parlimen Muar bukan setakat kawasan bandar Muar tapi juga di kawasan terutamanya di luar bandar. Okey, baik. Terima kasih. Terutamanya untuk anak muda kerana kita sedar masalah pengangguran sangat tinggi. Tiada peluang pekerjaan yang memuaskan menyebabkan terpaksa berhijrah ke KL termasuk saya sendiri. Baik. Dan apakah tindakan konkret yang akan dilakukan, okay, terutamanya untuk memajukan bidang keusahawanan baik, anak muda. Okey, terima kasih. Terima kasih ya. Saya mohon juga kepada hadirin bila bertanya straight to the question sebab kita harapkan kalau masa lebih kita nak benarkan lebih ramai bertanya Jadi saya mohon sekali lagi untuk terus kepada soalan. Silakan. Kenalkan diri, terus kepada siapa bertanya dan apakah soalannya. Test 1, 2. Saya tak dengar. Test 1, 2. Assalamualaikum. Assalam. Syahril daripada Taman Sungai Abung. Syahril. Ya, saya okay, nak bertanya dengan Dato' Razali. Saya mohon bertenang biar habiskan soalan terlebih dahulu. Soalan kepada Syed Saddiq. Yang pertama, Dato' Razali, selepas anda menjadi wakil rakyat serba tiga penggal, apakah rancangan yang anda buat untuk menarik anak muda bekerja di Bandar Muar? Tolong jawab. Okey, terima kasih. Sabar kita kumpul soalan dulu tuan-tuan. Kita kumpul soalan dulu. Silakan. Pada Dato' Razali, apakah kejayaan anda selama tiga penggal? Kejayaan. Dan kepada Saudara Syed Saddiq, Bandar Muar terkenal sebagai bandar pencen. Bagaimana Saudara Saddiq sekira menang, apakah persepsi ini akan dibuat? Macam mana nak tukar bandar pencen kepada bandar penyagaan? Yang kedua, saya bekerja di Singapura kerana tidak ada peluang penyagaan di Muar. Apakah tiga strategi Syed Saddiq sekiranya berjaya memenangi Parlimen Muar pada 9 hari bulan ini? Terima baik, kasih. Terima kasih. Yang terakhir, saya ambil soalan yang terakhir daripada sebelah sana. Yang ketiga, saya ambil jawab dulu, kemudian saya ambil lagi. Silakan. Saya Ng daripada Jalan Abdul Rahman. Sorry, nama Kung.
Eng, NG. Okey. Saya dari Jalan Abdul Rahman. Saya nak sebagai peguam, saya rasa di Muar terdapat banyak industri perabot yang telah mengalami satu kerugian yang sangat-sangat besar. Setiap kilang setiap tahun rugi juta-juta wang sebab tiada pekerja asing, dan juga kerana kejatuhan wang ringgit Malaysia dan juga foreign exchange yang tidak tetap. Baik. Adakala US dollar naik, US dollar turun. So saya nak tanya calon-calon, apa strategi yang boleh menolong industri kilang di Muar ini? Thank you. Baik, terima kasih. Baik, sebelum kita teruskan dengan soalan, saya mohon untuk panel jawab terlebih dahulu. Yang tu boleh terus stay ya. Yang nak bertanya boleh terus berdiri ataupun yang nak bertanya lagi boleh beratur. Baik. Jadi seperti yang kita semua dengar sebentar tadi, ada tiga soalan daripada tiga manusia, tiga hadirin. Suraya, manusia itu yang hadir, yang ada di depan kita, Suraya, Syahril dan juga Eng, Jadi kita mulakan soalan pertama yang diutarakan oleh saudari Suraya, juga pengundi Parlimen Buar, Muar, mengundi di Maharani. Saya difahamkan calon Pakatan Harapan Dun Maharani juga hadir pada malam ini. Saudari Nurhayati Bacuk, Baik, soalannya, apakah program yang ditawarkan oleh YB sekiranya YB terus memegang penggal sebanyak yang keempat untuk anak muda? Apakah tindakan YB itu? Lebih kurang the gist of the question. Jadi saya beri masa kepada Yang Berhormat Datuk Sri untuk menjawab sedikit sebanyak persoalan itu. Sabar, saya harap hadirin dapat bersabar dan bertenang. Seperti yang saya bagi tahu tadi, kita masih penganjur, kita neutral, kita masih lagi berharap agar kita setia menunggu calon hadir ataupun wakil calon. Baik. Yang kedua, soalan daripada saudara Syahril, dia ada soalan kepada kedua-dua panel. Pertama, kepada Datuk Seri Razali, apakah rancangan Datuk Seri untuk menarik anak muda supaya bekerja di Muar dan juga membangun di Muar? Silakan, Datuk Seri. Baik, saya mohon maaf, saya masih lagi tak nampak. Saya harap hadirin dapat bertenang. Seterusnya saya persilakan pula soalan yang diajukan kepada panel calon Pakatan Harapan, saudara Syed Saddiq, untuk menjawab soalan yang diajukan. Bagaimana, saudara Syed Saddiq, ada dua soalan diajukan. Yang pertama, bagaimana strategi Syed Saddiq untuk menukar bandar Muar daripada bandar pencen kepada bandar perniagaan? Itu soalan pertama. Soalan kedua, apakah tiga strategi Syed Saddiq dalam mengemudikan isu-isu anak muda? Silakan. Isu-isu apa? Anak muda. Betullah. Saya rasa dua soalan itu berkait rapat dengan satu sama yang lain. Bagaimana kita nak pastikan Muar dikenali sebagai bandar pencen yang secara amnya tak bermasalah kalau yang menunjukkan bahawa banyak golongan di atas umur 50 tahun memilih Muar, itu bagus. Tapi pada masa yang sama, kita nak pastikan ada fusion di antara yang muda dan yang berusia. Bagaimana kita nak pastikan anak muda yang dibangunkan di Muar boleh menetap di Muar, bekerja di Muar dan juga pencen di Muar? Ini berkait rapat dengan tiga strategi tadi. Strategi pertama, saya nak pastikan kita ada lebih banyak targeted youth micro credit schemes. Apa skim micro credit ini? Skim mikrokredit ini adalah pinjaman tanpa faedah yang difokuskan kepada usahawan-usahawan muda supaya pelaburan tersebut yang diberikan kepada mereka boleh dijadikan modal supaya mereka memulakan perniagaan yang tersendiri. Contoh ini adalah di Selangor. Di Selangor ada skim hijrah, di mana anak muda tersebut boleh minta pinjaman sampai ke RM50,000 Malaysia tanpa pembayaran faedah semula. Faedah ini maksudnya
payback 2-3% setiap bulan atau setiap tahun yang agak menjerat anak muda yang tiada modal dan ingin memula perniagaan untuk memastikan bahawa perniagaan tersebut akan memberi impact kepada anak muda yang lain. Kenapa ini penting? Kerana kalau kita lihat ni, saya nak kongsikan finding kaji sebidik saya ni kadang boleh sampai 2 jam lah. Tapi saya cuba rumuskan. Kalau lihat kebanyakan graduan muda, mereka memang bersemangat. Mereka nak mulakan bisnes yang tersendiri dan memang mereka ni memang berkebolehan. Tetapi mereka tiada modal. Kerana bila pergi ke bank, mereka perlu mencagarkan sesuatu dan bagi anak muda, mereka selalu tiada itu. Pada masa yang sama, kebanyakan dari mereka ada hutang PTPTN dalam kadar RM30,000 setiap seorang. Maksudnya lebih sukar untuk mereka dapat modal tersebut. Kerajaan pusat dan negeri perlu memainkan inisiatif yang lebih besar untuk memastikan microcredit scheme, youth targeted microcredit scheme ni boleh diberikan kepada anak muda supaya peluang pekerjaan dan peluang pekerjaan yang berkualiti tinggi boleh tercipta dan juga inovasi anak muda dalam menggerakkan satu budaya yang baru. Seperti contoh, kilang bateri di Johor Bahru dan banyak yang lain. Contoh Science Po di Pulau Pinang. Banyak contoh-contoh yang lain. Saya rasa ini strategi yang pertama. Strategi yang kedua, apabila kita nak jadikan MUAR sebagai the northern anchor of Johor atau dikenali sebagai mutiara Johor, kita perlu pastikan ada daya tarikan yang kuat untuk memastikan pelaburan-pelaburan daripada korporat-korporat Malaysia dan juga daripada luar negara dapat direalisasikan. Saya rasa ini boleh, tapi kita perlukan kepimpinan yang mampu dijadikan daya tarikan yang kuat. Saya beri contoh, lihat di Kedah di bawah pemerintahan Datuk Seri Mukriz Mahathir, Kulim Bandar Baru pada satu ketika dahulu dipenuhi dengan banyak kampung-kampung saja dan tiada cukup pembangunan ataupun kualiti pekerjaan yang tinggi. Tetapi selepas pemerintahan Datuk Seri Mukriz Mahathir, dia membawa banyak pelaburan daripada Germany yang telah pun menyebabkan banyak kilang-kilang dan bukan kilang-kilang calang-calang punya kilang. Kilang yang memproses pembinaan solar panel yang akhirnya akan diekspor ke EU, ke China, to all over the world. Sampai hari ini telah pun mencipta lebih 10,000 peluang pekerjaan yang berkualiti tinggi, yang bergaji tinggi. Saya yakin kalau ada kepimpinan yang baru dan daya tarikan yang kuat, kita mampu membawa pelaburan-pelaburan luar yang difokuskan ke MUAR. Kerana apabila MUAR membangun, mereka tahu potensinya agak besar kerana ia boleh dijadikan northern anchor. Kerana apabila MUAR membangun, Paguh membangun, Ledang membangun, Bakri membangun. Dan saya yakin pelaburan tersebut dapat direalisasikan. Baik, terima kasih. Ada lagi? Ya, tanya tiga. Ada tiga strategi. Apa itu nanti? Second round. Itulah. Saya minta maaf. Saya terpaksa hadkan untuk setiap respon hanya 3 minit. Ya. Sebab saya perlu untuk pergi kepada Saudara Eng yang bertanya, yang daripada MUAR menunjukkan rasa ketidakpuas hatian kerana banyak faktor. Saya rasa dia juga seorang peniaga dalam sektor ataupun industri perabot. Ya. Jadi dia bertanya, bagaimanakah sekiranya Saudara Syed Saddiq menang, bagaimanakah Saudara Syed Saddiq ingin menjamin ataupun mengurangkan masalah yang berlaku, antaranya masalah kejatuhan wang ringgit ataupun wang ringgit yang tidak stabil ataupun mengelakkan industri perabot kerugian jutaan ringgit. Bersilakan. Terima kasih Saudara. Soalan itu memang sangat tepat. Apabila MUAR diiktiraf sebagai bandar perabot, saya sokong inisiatif tersebut. Memang saya nak MUAR diiktiraf sebagai lebih banyak perkara lah. Tapi bandar perabot tu merupakan benda yang baik. Tetapi ada dua masalah setiap apa yang Saudara gariskan. Dalam 3 minggu yang lepas, saya adakan sesi meja bulat dengan beberapa tokoh-tokoh industri bagi kilang perabot di MUAR ini. Dan mereka katakan beberapa perkara, setiap apa yang Tuan katakan. Pertama, apabila ringgit turun, impaknya sangat kuat kepada industri tersebut. Dan pada masa yang sama, susah untuk mereka memproses pekerja asing yang sah, legal, supaya mereka boleh menggunakannya demi membangunkan industri tersebut. Dan saya juga difahamkan, dia ada beberapa piawaian yang agak adil, tak masalah. Contoh, dia proses of bagi setiap 3 warga asing wajib ada seorang rakyat Malaysia yang akan will be appointed or will be working in the industry. 1-3, 1-6 atau 1-9 punya formula. Dia ada formula yang berlainan. Tetapi bagi rakyat Malaysia yang bekerja di sana, gajinya gaji yang tinggi, gaji yang baik.
Persoalannya bagaimana kita nak cari titik pertengahan supaya rakyat Malaysia dapat impak yang positif dengan pembangunan industri tersebut, pada masa yang sama tidak gadaikan kepentingan rakyat Malaysia dengan lambakan pekerja asing sampai ke satu tahap. Rakyat Malaysia yang bergajikan RM1,500 atau RM2,000 akhirnya akan dapat impak negatif kerana akhirnya mereka terpaksa bertanding dengan mereka yang tak perlu melalui kos sari hidup seti rakyat Malaysia. Contoh tak ada EPF, KWSP dan pada masa yang sama tak perlu ada rumah, ada keluarga di sini. So bagaimana, macam mana kita nak dapat the middle ground? Dia ada beberapa perkara. Seti yang saya bincangkan dengan tokoh-tokoh tersebut, pertama, kita nak pastikan apabila kita menang, the first thing which we will do is to engage with you and your industries untuk mencari jalan penyelesaian bersama. Kenapa saya katakan ini penting? Bila saya bincang dengan tokoh-tokoh industri tersebut, mereka kata pertandingan tidak adil kerana bagi sesetengah syarikat, senang mereka untuk dapat proses untuk mendapat pekerja asing tersebut kerana there is some dodgy under the ground deals yang membenarkan mereka untuk mendapat, dan bagi syarikat-syarikat yang lain, mereka tak dapat dan akhirnya daya saing itu tidak adil yang menyebabkan mereka terpaksa cari pekerja-pekerja asing yang sah atau tidak sah untuk bekerja di sana. What can we do? Kalau kita lihat negara-negara yang lain yang ada juga the bandar perabot or the industries which at start rely on foreign labour, contoh kalau kita lihat di Singapura, ada piawaian yang ketat dan piawaian yang tidak berubah-ubah kalau kita lihat daripada segi siapa jadi menteri. So what we want to do adalah untuk pastikan piawaian tersebut adalah piawaian yang ketat, yang juga bermaksud tiada favoritism. Kalau bagi satu syarikat kamu boleh dapat ini, bagi syarikat lain kamu tak boleh unless kamu bayar saya jumlah ini untuk mendapat jumlah pekerja asing yang ini besar. Saya ingin pastikan bahawa dalam rundingan ini kita keluar as a win-win mechanism dan kita ada piawaian yang ketat supaya semua syarikat akan melalui proses yang sama dan tiada pilih bulu untuk kita pastikan isu tersebut dapat diselesaikan dengan baik. Yang kedua dan saya rasa yang lebih dekat dengan hati kita semua adalah berkait rapat dengan kejatuhan nilai mata wang ringgit Malaysia. Kalau kita lihat dalam 2 tahun yang lepas, I think there has been almost a 42% penurunan dalam 42% nilai mata wang ringgit Malaysia. Sekarang ini it's hovering dalam 3.97-3.98. Pada permulaannya dia 3.1. It's a very big difference. Banyak bisnes hilang income yang agak tinggi. Ini kerana urus tadbir negara yang tidak baik. Ini bukan saya yang katakan. Bekas Governor Bank Negara, Tan Sri Zeti Aziz sendiri pernah keluarkan kenyataan. Selagi kerajaan Malaysia tidak selesaikan masalah urus tadbir, rasuah, salah guna kuasa berkait rapat dengan skandal 1MDB dan skandal-skandal yang lain, memang akan ada impak yang negatif kepada nilai mata wang ringgit Malaysia. Sebab itu dalam Kerajaan Harapan, boleh rumuskan sikit Dalam Kerajaan Harapan, apabila urus tadbir baik, lebih banyak pelaburan-pelaburan daripada luar akan datang. Businessman-businessman pun boleh beroperasi dengan baik kerana kerajaan takkan lagi kongkong bisnes-bisnes ini kerana tiada lagi pilih bulu. Kalau ni orang ni mungkin sokong DAP, tak bolehlah kita kasih. Ni sokong UMNO, tak boleh. No. Tak ada. Selagi kamu businessman yang berkelayakan, kerajaan akan cuba bantu sebanyak mungkin. Kalau ada any underground or illegal dealings, contoh tiba-tiba saya pergi kepada uncle tadi tanya, uncle, saya dah menang sekarang, you kasih saya RM500,000, saya proses ni semua. Kalau ada pemimpin macam tu, go to hell with him, kita buang dia dalam penjara. Baik. Terima kasih kepada Saudara Syed Saddiq atas jawapan itu tadi. Sekarang saya buka untuk pusingan kedua untuk soalan. Ya, pusingan soalan yang kedua dan terakhir sebelum kita gulung dan kita habiskan sesi pada malam ini. Test one. Baik, saya persilakan. Ya. Assalamualaikum. Test one. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara saya Saddiq, soalan saya kepada anda. Maaf, sebelum itu kenalkan diri dan dari mana? Saudara Farid. Farid, ya. Okey, soalan yang pertama.
Okey, saya ada dua soalan . Soalan yang pertama saya ringkaskan, bagaimana jika Pakatan Harapan pemerintah untuk kukuhkan ekonomi negara secara total dan secara konklusinya mengurangkan kos sara hidup masyarakat? Kerana kalau kita lihat di kampung, sebenarnya orang kampung tak nak ambil tahu pasal KDNK, pasal inflasi, pasal tukaran mata wang. Tetapi orang kampung nak tengok, nak tahu keperluan asas tu rendah harganya. Betul. Kerana di dalam manifesto Pakatan Harapan Pakatan Harapan kata akan menghapuskan JAT dan menggantikan dengan SST ataupun service tax. Jadi adakah cukai itu akan mengurangkan kos sara hidup masyarakat? Itu soalan pertama saya. Soalan kedua saya, pilihan raya GE14, sebenarnya ada tiga parti yang bertanding, Pakatan Harapan, Nasional, PAS. Gagasan Sejahtera. Ya, Gagasan Sejahtera. Atau lah, senang kita atau, kita tak. PAS ada berjasa, ada whatever. Okay. Kita hormati koalisi. Jadi sebarang kemungkinan kenapa tak boleh? Technician mohon tukar. Hello. Okey. Untuk berlaku perpecahan tiga penjuru di dalam parlimen tetap ada. Maksud saya ada tiga parti, ada tiga gagasan di dalam parlimen. Tiga blok. Okey. Okay. Itu tetap ada sebab izin Tuhan. Jadi soalan saya, jikalau terjadi macam tu dan tiada parti yang menang dengan majoriti mudah, okay, apakah strategi Pakatan Harapan? Adakah bergabung dengan PAS untuk membentuk kerajaan ataupun bergabung dengan Barisan Nasional untuk membentuk kerajaan? Itu saya tanya pada Encik Sahid. Baik, okay. Terima kasih. Saudara Farid. Seterusnya, silakan. Saya Jeevan dari Johor Bahru. Jeevan, So saya terus kepada Saudara Sadiq, very simple direct question. Good one. Yeah. Technician sana. When our Malaysian economy can be better than Singapore so that we can get more Singaporean to work for Malaysia? Setuju? Because we are Malaysian working in Singapore as a slave. I think Sadiq father used to be working there, my mother used to work as an operator in Singapore. If that change, kalau kita boleh perubahan yang itu, negara kita akan memang maju dan kita akan dicintai oleh semua seluruh dunia. So that is my request to Pakatan Harapan. Okay, terima kasih. Saya harap semua dapat bertenang. Saya akan ambil dua soalan terakhir. Ya, yeah, silakan. Nama saya Rosita. Rosita. Rosita dari mana ya? Saya Taman Sri Temenggong. Tun Maharani Parlimen Muak. Okey. Saya berharap sekiranya Pakatan Harapan menang, so please give independent to media. Yeah. Sebab dah lama saya tak tengok TV. Even though Malaysia ni banyak negeri, tapi saya rasa the one that covered inside the TV is only Penang and Selangor. Kita di Muar, I do not know your place, but my place, every day we have problem with water. We have shortage in water. But that was not covered in the TV. I do not know why. Maybe because kita tak ada dalam Malaysia kot. Baik. Okay. Secondly, education system. Kita mak bapak kan, parents kan? Keep on changing. Hari ini bahasa Malaysia matematik, next bahasa Inggeris. So my son is saying, apa ni mama? Esok Malaysia,
next bahasa Inggeris. So they are confusing, but we cannot answer. So I hope Pakatan Harapan boleh letakkan educator untuk buat sistem, bukannya politics. I don't like that. Secondly, my questions. Last question. I have four questions. Please give me. Okay. Okay, yang lain harap dapat bertenang. Teruskan, terus. Anak-anak saya bawa beg sekolah berat-berat setiap hari. Saya rasa bengkok sah. Tapi di Amerika, they carry just like universities. Few files only. Why you cannot change? Why this one cannot change? Every 6 months, we have to buy bags. Why? I think we should buy locker, put in the school, and so that the children don't have to carry bags. Okay, soalan terakhir. Satu lagi. Kita semua bekerja. I hope that politician will be more analytical before you make decision. Why? We are the victim. Come on, example EIS, what happened? You decide on the top, we are the bottom, have to suffer. Until now, what is that for? Dah, empat soalan saja. Okay. Please, okay. Sorry. Saya rasa kita dah ada dua jambatan dekat MUA. Tapi every weekend, every time festival, bottleneck is always jam. Why? Because you don't change. That bus stand forever there since I came to MUA 24 years ago. Okay. Melaka boleh bawa bandar keluar. Kenapa kita tak boleh? Why we have to be in the town? Come on. Pakatan Harapan, I hope you can change. And I'm okay. Voting for you for sure. Baik. Saya harap semua dapat bertenang. Saya tak bercadang untuk ada panel ketiga. Baik. No, sorry. We cannot give you more. Saya bagi peluang kepada lelaki untuk bertanya. We have to be fair. Sorry. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Tajahau. Saya Bruce Lohokya bin Abdullah daripada Johor Bahru. Saya minta maaf, soalan saya bukan berkenaan dengan MUA tetapi secara keseluruhannya seluruh Malaysia. Soalan saya berkenaan dengan PRU ni. Okey, undi ni. Selama ni daripada bersih 1, 2, 3, 4 kita minta satu PRU yang adil. Tetapi apakah tindakan PH? Okey, untuk memastikan PRU ni adalah adil. Contohnya, bagaimana mereka kamu ataupun memastikan pihak polis, pihak SPR, okey, segala pihak mana yang berkenaan yang kerajaan ni adil dan menjalankan tugas mereka sebagai batak kerajaan BN. Mereka bukan kuli batak kerajaan BN. Tak payah mengampu pemimpin-pemimpin yang dikatakan pemimpin, ya. Mereka ni bukan pemimpin. Mereka kerajaan pun cuma menjalankan kerajaan Malaysia, bukan tukar kerajaan. Kamu cuma dilantik sebagai pentadbir, pengurus tadbir. Okey. Terima kasih, Bruce. Untuk itu saya rasa saya bagi satu soalan sebab brother tu dari tadi berdiri. That will be the last for today. Thank you. Saya bagi soalan sebab dia lama. Nama dan soalan terus, ya. Waalaikumsalam. Technician, boleh kasi mic? Okay. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Arif. Arif, Saya percaya pun saya dah berjumpa dengan Syed Saddiq beberapa kali sebelum ni.
Okay. Tapi saya rasa crowd kali ni memang baiklah. Memang ramai. Dan saya rasa ini ada satu yang baik untuk Syed Saddiq berkempen. Soalan saudara. Sekejap, sabar dulu. Ada intro dulu. Awak boleh ada intro saya buat? Saya belum. Asal cerita ada ni? Okay, kepada saudara Syed Saddiq, saya berbangga dengan anda anak muda kerana berjaya menjadikan satu pentas yang sangat terbuka di MUAR ini. Tapi malang sekali, apabila pihak lawan anda lah pada malam ini telah menyatakan bahawa beliau tidak dapat hadir dan akan ditunda pada hari esok. Tetapi saya tengok forum ini telah menjadi perdebatan pada awalnya. Dan tapi tak apa, saya bagi peluang ni untuk bertanyakan soalan. Satu soalan, bagaimana PH akan mengekalkan kuasa mereka sedangkan dalam pakatan mereka sendiri tidak stabil? Satu, itu janji kepada orang MUAR untuk terus mengundi PH. Yang kedua, apakah selama ini Barisan Nasional yang telah memerintah di MUAR ini tidak membawakan sebarang kemajuan dari sudut pandang Syed Saddiq? Dan yang ketiga, adakah orang di MUAR ini secara umumnya mahukan pembangunan seperti di Kuala Lumpur dan di Johor Bahru? Sedangkan bagi saya, saya lebih aman tinggal di MUAR ini kerana kurang traffic jam di bahagian Sungai Balang dan juga hidup saya aman. Hormat. Dan saya rasa kadar GST di MUAR ini tidaklah efek sangat dengan apa rakyat. Sebab apa? Hormat. Saya harap semua dapat bertenang. Kita tak, kalau tuan-tuan tak boleh nak ambil pandangan saya sebagai anak muda, macam mana awak nak menjadikan Pakatan Harapan sebagai harapan okay. Anak saya muda? Saya harap semua dapat. Betul tak? Semua dapat tak, bertenang. Saya tadi tak suruh saya diam, so saya kena cakap lah kan. Betul tak? Saya sebagai anak muda menginginkan bahawa satu Malaysia yang aman, damai, politik matang dan juga menjunjung rukun negara. Pertama percaya pada Tuhan. Kedua, keluruhan perlembagaan. Tapi nampak dekat sini kita pun dah langgar keluruhan perlembagaan kerana tidak mengikut arahan polis. Tapi apa yang saya nampak hormat. Okey, sabar. Okey, kalau macam boleh tu, kalau okay, tak ada lagi soalan saya rasa itu saja. Tiga soalan sebab MUAR okey. Okey, terima kasih. Okey, saya rasa itu saja soalan untuk malam ini. Saya ada dapat few feedback daripada live streaming kita. Okey, sabar, saya harap semua dapat bertenang. Kita bagi peluang. We have to agree to disagree ya. We have to agree to disagree. Baik. Pertama, sebab seperti yang telah pun saudara Zainal Abid bicara mula-mula tadi, kita nak bawakan politik matang dan sejahtera dan juga rahmah. Jadi kita we have to meraihkan kepelbagaian ataupun difference. Saya harap saudara boleh stay lah untuk dengar jawapan sebelum balik saudara Arif. Jangan balik dululah sebelum dengar jawapan. Okey, baik. Okey, yang lain harap dapat bertenang. Okey, yang lain bertenang, sabar. Baik. Saya harap semua dapat bertenang. Seperti yang saya sebut tadi, kita tunjukkan Malaysia boleh jadi lebih baik with differences. Baik. Pertama, seperti yang saya sebut, ada banyak live feed yang mengatakan kenapa ataupun ada yang bertanya kenapa hanya, saya nak ulang balik mungkin ramai yang terlepas, kenapa malam ini hanya ada dua calon. Saya bagi tahu semula, calon Gasan Sejahtera juga telah kita jemput tetapi mereka menolak mentah-mentah dan awal-awal lagi jemputan untuk bersama dalam debat pada malam ini. Kedua, saudara Arif menyatakan penganjur, saya terpaksa berbicara sebab penganjur tadi pun sudah sebut, dia sebut, saudara Arif mungkin boleh dengar, saudara Arif menyatakan kenapa penganjur tidak menghormati undang-undang. Katanya kita sudah menganjurkan program menyalahi undang-undang. Saya rasa telah pun saudara Zainal Abid selaku timbalan pengarah memberitahu pada awalnya kita tidak menyalahi mana-mana undang-undang, tidak menyalahi mana-mana undang-undang dalam Akta Kesalahan Pilihan Raya kerana program malam ini adalah close private function. Yes. Kalau kita buat dekat depan, dekat luar, tengah jalan tanpa permit, yes, itu salah. Tapi sebab itu sehingga ke saat ini, pihak penganjur tidak ditangkap lagi kerana tidak ada mana-mana kesalahan jenayah. Baik. Sorry.
Saya teruskan sebab tadi dia tanya on behalf of penganjur, saya terpaksa bagi tahu. Seterusnya saya pergi terus kepada saudara Syed Saddiq untuk menjawab Okay. Kelima-lima soalan. Boleh ada boleh. Tulis soalan ya? Ada. Silakan. Saya bagi untuk setiap yang bertanya 3 minit Jadi in total lebih kurang 15 minit. Silakan. Baik. Saya nak mula dengan menjawab soalan saudara Arif. Tak, kita selalu berbeza pendapat, itu biasalah. Itu hak kita sebagai rakyat Malaysia. Kalau beliau memilih untuk keluar tadi pun itu haknya juga. Cuma saya akan cuba menyampaikan apa yang beliau tanyakan. Yang melanggar arahan polis, saya rasa saudara Fikri dah jelaskan. Berkenaan GST di Muar, saya nak ceritakan satu pengalaman saya lah. Dalam 3 hari yang lepas, dalam salah satu sesi ceramah saya di Sungai Balang, ni di Sungai Balang, itu di masa tu di Parit Syafi'i, saya jumpa salah seorang pakcik ni. Saya rasa umur dia 70 tahun ke atas. He was quite frail. Dia datang kepada saya, dia tanya satu soalan je. Saddiq, adakah kamu akan hapuskan GST? Saya kata ya. Tu je tanya, tolonglah saya. Sebab daripada cucu saya yang baru lahir sampai ke abang beliau, saya tak perlu katalah yang mungkin dalam hospital yang menempuhi masalah yang agak besar, cukai tetap dikenakan walaupun beliau ini saya rasa agak tua dan tak dapat gaji yang agak tinggi. Dia agak senang mungkin untuk kita yang lebih bernasib baik katakan bahawa GST ini tak membebankan. Tetapi saudara, sebagai seorang anak muda, saya tak perlu pergi kepada golongan yang gaji minima RM950 lah. Kita pergi kepada anak muda yang mungkin gaji permulaannya kalau kita lihat 50% bawah RM1,500. Kalau kamu ada RM1,500 dengan rumah hari ini paling murah nak cari RM250,000, dengan hutang PTPTN RM30,000, dengan cukai GST dan kenaikan harga barang, saya tahu sebab saya selalu masak juga. Harga minyak masak 2 kali ganda. Harga ikan kembung dulu, RM7.50, sekarang dekat pasar Parit Jawa berapa? RM20. Senang mungkin untuk kita. Tapi saya percaya bagi golongan ibu-ibu khususnya, bagi golongan bekerja, bagi mereka yang banyak memasak, saya tahu kepada mereka GST itu sangat membebankan. Berkenaan kemajuan di Muar, ini saya setuju dengan saudara Arif tadi. Saya setuju perlu ada a middle ground, titik pertengahan. Kerana kita tak nak kemajuan sampai satu tahap, seperti saya tekankan tadi, bandar warisan, bandar bersejarah itu hilang. Itu bukan niat saya. Niat saya adalah untuk membawa pelaburan-pelaburan sasa yang boleh memberi peluang pekerjaan yang impak tinggi, gaji tinggi kepada penduduk di Muar, supaya ada a middle ground. Kenapa saya tekankan middle ground tadi? Tadi akak tadi, minta maaf, saya mungkin terlepas nama. Tadi dia katakan, ni benda yang saya dengar setiap kali. Ada beberapa sukarelawan saya pun dalam ni, kita ada banyak sesi dialog. Dia sini kata benda yang sama. Iaitu kalau kita lihat, stesen bas di Muar ni dah berpuluh-puluh tahun tidak dinaik taraf. Jalan-jalannya sama juga. One way atau two way yang seperti ini, tidak dinaik taraf. Jam memakan ada yang agak teruk. Dan pada masa yang sama, banyak bahan-bahan, bukan bahan, infrastruktur asas yang masih berkurangan. Contohnya, saya nak tanya di sini, siapa yang tiada kereta atau motor boleh bergerak daripada satu lokasi ke lokasi yang lain? Tak ada. Pengangkutan awam, perkara asas, agak susah di Muar. Ini perkara asas. Tadi berkenaan masalah air, saya tak nak ulas panjang lah. Saya rasa tadi akak memang power lah, ada ulas jauh lebih baik daripada saya.
Ini isu-isu asas dan isu-isu mustahak yang saya rasa bukan soal pembangunan pesat sampai ia tiada kawalan, tetapi pembangunan yang akan menyenangkan penduduk Mua mengikut cita rasa penduduk Mua. Itu perkara yang teramat penting. Salah satu soalan yang diajukan adalah berkenaan pakatan ini tidak stabil. Ini saya berbeza pendapat. Saya merupakan salah seorang ahli majlis Presiden Pakatan Harapan. Dalam Pakatan Harapan, saya lihat budaya demokrasi itu agak kuat. Tiada buli-membuli. Contohnya, kalau rakan kita PKR tidak setuju dengan calon Perdana Menteri kita, kita takkan dapat namakan calon Perdana Menteri. Tetapi bayangkan, tidak pernah ada mana-mana pakatan pembangkang dalam sejarah Malaysia yang muktamadkan pengagihan kerusi jauh lebih awal sebelum pilihan raya bersetuju berkenaan calon Perdana Menteri dan calon timbalan Perdana Menteri bersetuju berkadan manifesto yang mengangkat dan memartabatkan Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Saya yakin walaupun kita berbeza pendapat, tetapi tiada budaya buli-membuli dan berkenaan isu-isu mustahak, kita akan cuba cari titik pertemuan dan pertengahan. Bukan budaya saya tak setuju, you shut up, you are not powerful, you are not strong, you are the minority, saya takkan dengar kamu. Saya rasa ini budaya politik baru di Malaysia. Tadi ada brother dari JB tadi, minta maaf saya sebab bila nak cakap nama tadi. Bruce. Ha, saudara Bruce. Sebelum saya jawab berkenaan isu PRU ni adil ke tak, bagaimana kita nak kendalikan polis dan SPR, ya, saya nak agihkan jawapan saya kepada dua peringkat. Pertama, berkenaan polis dan penjawat awam. Kedua, berkenaan bagaimana kita nak pastikan pilihan raya adil pada masa ini dan selepas pilihan raya di bawah Kerajaan Harapan. Pertama, berkenaan polis dan penjawat awam. Saya selalu mengambil pendirian, walaupun mungkin ia tidak popular kepada setengah pihak, untuk tidak sama sekali menyalahkan pihak polis. Kenapa saya katakan ini? Saya datang dari keluarga pun yang banyak angkatan tentera dan ahli polis. Malangnya, ada kalanya mereka terpaksa menjalankan tugas kerana arahan yang datang daripada pimpinan tertinggi. Saya agak yakin bahawa arahan polis daripada ketua polis Johor tak datang darinya. Saya tahu ada beberapa rakan polis saya di dalam bilik ni, saya tak perlu nak tunjuk atau pandang padanya, dia tahu. Sebelum debat ni diadakan pun saya dah tanya berkali-kali kepada rakan-rakan polis di Muar, mungkin bukan di peringkat Johor, dan juga peguam-peguam yang sedia ada. Dan mereka sendiri katakan maklumkan kepada kami, kerana kalau ikut undang-undang SPR, kita hanya perlu maklumkan dan itu dah mencukupi. Kerana kalau nak harapkan 10 hari dalam tempoh berkempen 11 hari, itu agak mustahil. So kalau saya, pendirian saya, kalau boleh kita nak bawa politik baru di sini, jangan kita terus menunding jari kepada pihak polis, kata pihak polis salah atau semua penjawat awam salah. Mungkin ada di peringkat tertinggi atau contoh campur tangan politik yang sedia ada. Sebab itu saya selalu mengambil pendirian, kalau ada peralihan kuasa dan Kerajaan Harapan mentadbir, bagi mereka yang mengamalkan rasuah dan salah guna kuasa, mereka akan diadili di mahkamah dan mereka akan diadili dalam parlimen. Tetapi bagi majoriti mereka yang merupakan penjawat awam yang hanya melaksanakan tugas, mereka yang ingin membangunkan negara sama seperti kita, dan mereka akan membangunkan negara tidak kira PKR ke, PAS ke, UMNO ke, sesiapa yang mengambil alih kerajaan, dia, he or she will be the asset of the nation. Saya beri contoh, apabila Selangor diambil alih oleh Pakatan Harapan atau Pening diambil alih, penjawat-penjawat awam tetap dikekalkan. In fact, nasib mereka lebih terbela, bonus 3 bulan. Pada masa yang sama, banyak penambahbaikan di sana. Sebab itu, saya rasa yang paling penting adalah untuk kita bersihkan Malaysia bersama, hapuskan salah guna kuasa, rasuah penyelewengan sedia ada, dan kita angkat martabat penjawat awam daripada polis, tentera, ofisa-ofisa yang lain, kerana mereka rakyat Malaysia sama seperti kami. Yang kedua, ini soalan kedua, soalan memang sangat tepat, iaitu kalau pilihan raya ini tidak adil, memang sukar untuk kita menang.
Dan secara jujurnya, apabila kita bukan kerajaan, susah untuk kita pastikan pilihan raya ini adil. Saya agak marah jugalah awal-awal. Bayangkan kita dah, saya Tun Dr. Mahathir dah tubuhkan parti kita. Satu hari sebelum parlimen dibubarkan, parti kita diharamkan. Lepas itu fake news bill was passed. Persempadanan semula dibuat. Pada masa yang sama nak letak muka Tun Dr. Mahathir pun tak boleh. Ni kalau tengok kat Parit Jawa tu dah kena tampal. Padahal dekat kawasan-kawasan MCA letak gambar Xi Jinping, the Chinese Premier boleh, Tun Dr. Mahathir tak boleh. Saya rasa ni banyak saya tahu. Yang paling saya marah sekali baru-baru ni, anak-anak muda, anak-anak muda yang di luar negara, belajar di luar negara yang boleh mengundi, sekarang dia dapat undi pos tu lambat. Dia pas, Malaysia hanya akan dapat selepas tempoh pengiraan pilihan raya. What is this? Ini masa depan negara. Ini bukan kali pertama kita buat undi pos. Wahai SPR, wahai SPR, pegawai-pegawai dalam SPR, kita dah berapa kali dah melalui sistem demokrasi. Takkanlah benda yang sesenang ini pun tak boleh diselesaikan. Kita menafikan hak demokrasi rakyat Malaysia untuk mengundi. Tetapi apa yang boleh kita lakukan? I always call it mitigating factor. Kita tak boleh menyelesaikan, tapi kita boleh cuba kawal. Sebab itulah kita tekankan berkali-kali, dalam pilihan raya ini, we need a high turnout. Keluar pengundi yang paling tinggi sekali dalam sejarah Malaysia. Kenapa? Kalau kita menang besar, mustahil penipuan itu ada. Kerana kerajaan, minta maaf, bukan kerajaan lagi, UMNO Barisan Nasional dan strukturnya tak boleh kawal. Kalau berjuta-juta rakyat Malaysia keluar untuk mengundi, mungkin kalau sikit mereka boleh, banyak mereka tak boleh. Saya pernah lihat dengan mata saya sendiri pada pilihan raya yang lepas, sebab utama ada lihat peningkatan yang agak tinggi kepada undi pembangkang adalah kerana lebih 85% pengundi keluar untuk mengundi. Dan kalau jumlah itu sama atau meningkat, di MUA saya harap dia meningkat. Saya nak ni kongsi sedikit MUA sikit lah. Ada dalam 4,000 undi Cina, bangsa Cina yang tak mengundi pada masa pilihan raya lepas. 4,000. Padahal hanya 1,600 majoriti je UMNO menang. Pengundi Melayu pun saya tak silap dalam 3,500. Kalau mereka ni keluar mengundi, mungkin MUA ini dah jadi milik Pakatan Harapan. Tapi saya harap dalam pilihan raya ini, setiap undi akan memainkan peranan. Sejauh mana anak-anak, saudara-saudari sekalian, panggil mereka balik dan pastikan kamu semua jadikan sukarelawan untuk pacar, polling dan counting agent. Kerana itu merupakan benteng terakhir kita. Okay. Sebab itu, minta maaf, banyak soalan ni. Kepada ni, Sari Rosita. Saya nak panggil mem. Saya dulu sekolah tentera, saya dengar ada seorang mem saya sama seperti mem Rosita. Dia pedas, komen dia agak pedas tapi sangat tepat. Pertama, berkenaan kebebasan media. Ini lagi satu isu yang memang saya rasa apabila Kerajaan Harapan ambil alih, dalam tempoh masa sebulan, dua bulan dah boleh selesaikan. Kerana tak perlukan duit, hanya perlukan kematangan politik. Kami bertekad untuk pastikan bahawa media-media sedia ada akan dibebaskan daripada mana-mana pengaruh politik. Apa maksudnya? Bayangkan Kerajaan Harapan mentadbir. Pada masa itu, TV3 boleh kritik secara terbuka kepimpinan Kerajaan Harapan kalau ada salah guna, penyelewengan dan mereka tidak urus tadbir dengan baik. That's what we want. Kita nak TV3 boleh kritik. Contoh PM kita Tun Dr. Mahathir boleh kritik ketua pembangkang masa tu, mungkin Dato' Sri Najib, boleh kritik secara terbuka. Media di depan saya, Astro Awani, Sinar Harian, TV3, Utusan, Berita Harian, NST, you are not my enemies. You are not. NST, Utusan, TV3, you are not my enemies. Ada banyak kawan saya kat dalam memang nak buat laporan yang tulen, tapi tak boleh. Atas kata tak boleh, kita tak boleh buat apa. Kita bebaskan mereka, tak ada pengaruh politik, tiada lagi campur tangan politik. Saya memang impikan satu masa, mungkin bila kita ambil alih,
3 bulan selepas itu, utusan dengan TV3 mungkin keluarkan kenyataan, Sadiq janjikan 10 perkara, ada satu ni dia tak buat. Tu tulis analytical piece. Itu bagus kerana kuasa dikembalikan kepada rakyat. Lepas tu ada banyak isu berkenaan pendidikan. Ha, ni, minta maaf, Puan Rizita cikgu. Cikgu bukan. Memang gaya cikgu ni, lagi tahu dia cikgu. Mak saya cikgu, cikgu bahasa Inggeris, 40 tahun mengajar. Apa yang Mem Rosita katakan, sama je macam mak saya. Oh, mak saya bila dah komplain balik rumah, apa ni tukar-tukar? Ni saya cikgu, bukannya saya administrator kena key in ni, key in tu. Tu sikit-sikit tukar ni, sekejap PPSMI, sekejap kembali balik, sekejap tengah-tengah. Saya setuju 100% dengan cadangan Mem Rosita. Tak ada lagi campur tangan politik dalam sistem pendidikan negara. Kita biar cikgu, kita biar pensyarah, kita biar teknokrat dalam dunia pendidikan merangka sistem pendidikan kita semula tanpa campur tangan politik. Kerana kalau ada campur tangan tu, mungkin menteri tu gembiralah sekejap. Dapat all the limelight, mungkin ada kontrak-kontrak tambahan setiap kali kita tukar daripada sistem A ke sistem B. Tapi generasi akan terkesan berpuluh-puluh tahun. Sebab itulah, kalau ada satu sistem yang perlu kita pertahankan adalah sistem pendidikan Malaysia yang perlu ada pengasingan daripada pendidikan dan politik di Malaysia. Bahasanya sama tu saya kata tadi lah, memang on point. Saudara Jivan tadi, berkenaan rakyat Malaysia yang bekerja di Singapura. Ini ayah saya pun selalu buat tu. Bagi saya rasa mungkin ada di sini banyak anak-anak atau saudara-saudari pun yang tak datang berjohor pun, tapi yang terpaksa berulang alik daripada Johor ke Singapura. Ayah saya melalui pengalaman sama. Sakit sebagai seorang anak lah. Ayah saya ada di sini, Syed Abdul Rahman. He is the reason why I am here. Sakit untuk saya lihat beliau terpaksa bangun 4:30 pagi, keluar rumah pukul 5, solat subuh pun dekat bus stand. Kalau dulu dia naik motosikal, dia kena berhenti dekat dengan checkpoint antara seconding atau causeway. Balik hanya pada pukul 10 atau 11 malam. Lepas tu melalui proses yang sama dah nak setiap hari. Saya tahu kalau ada peluang pekerjaan yang bergajikan agak sederhana di Malaysia pun, beliau tetap akan mengambil pilihan untuk bekerja di sini. Tapi kerana tiada, terpaksa pergi ke Singapura. I want to improve that dalam dua cara. Pertama, kalau ada rakyat Malaysia yang ingin bekerja ke Singapura, itu tak salah. Jangan panggil mereka pengkhianat, itu hak mereka. Dan kita perlu menyenangkan keadaan tersebut. Ya? Kalau sekarang, kalau kita lihat di Causeway Link, jam, setiap pagi boleh sejam ke dua jam. Ini bukan golongan pekerja, ada anak-anak kecil-kecil yang umur 7 tahun, ada yang apa sekolah menengah yang ulang alik. Eh? Saya tahu kawan saya, apa, kalau nak pergi sekolah pun, sekolah di Singapura, terpaksa melalui jam yang begitu teruk. First thing that we'll do, kita nak berjumpa dengan kerajaan Singapura, berbincang, berdialog dengan mereka, cuba cari jalan pertengahan untuk menyelesaikan isu jam yang begitu teruk. Sebab kita nak bantu mereka, dan dia kena golongan sasaran juga tau. Sebab contoh, kalau nak bina projek kereta api yang sedia ada, itu baik dan kita sokong. Tapi kita buat proses tender terbuka lah supaya tak ada campur tangan politik. Tapi kita fikir juga golongan yang berpendapatan rendah yang banyak naik motosikal. Ini saya tahu sebab inilah grup sampai sekarang paling teruk. Mungkin ada penambahbaikan bagi mereka yang berkereta, tapi yang naik motosikal, tuan-tuan dan puan-puan, sedih kalau pergi tengok. Mungkin ada keluarga ni, jam dia bukan jam yang paling teruk. Macam sardin. Dalam kotak sardin, panas. Lepas tu dia kena hisap carbon monoxide setiap hari. Carbon monoxide ni boleh menyebabkan kanser pada umur yang awal kerana smoke dia sangat teruk. Dan saya rasa ni memang first thing which we'll do which when we'll get into power lah. Khususnya saya di Johor, saya nak kaji perkara tersebut dan cari jalan penyelesaian bersama. Kerana saya memang kesiankan mereka lah. Yang kedua, bagi mereka yang ingin bekerja di Malaysia. Ini saya tekankan dari peringkat awal. Saya beri contoh Indonesia lah. Indonesia dengan South Korea. South Korea pada tahun 1980, mereka lah yang akan bekerja di luar negara
dan akhirnya akan kembalikan wang pekerjaan mereka balik ke Korea Selatan. Kerana pada masa tersebut, tiada pembangunan yang pesat. Tetapi dalam permulaan tahun 1990, apabila ada peralihan kuasa, apabila fokusnya kepada pendidikan, akhirnya sampai hari ini, Korea Selatan ada paling banyak graduan yang ada PhD. Pada masa tersebut, dia fokus kepada pelaburan-pelaburan luar yang strategik, yang membina banyak peluang pekerjaannya cukupnya. And ada pemerintahan yang bersih, yang adil, tiada salah guna kuasa dan rasuah, sampai ia dikenali sebagai satu negara yang paling bersih dari rasuah dan salah guna kuasa. Dan pada hari ini, banyak orang lain yang nak pergi bekerja di sana. Sampai ke satu tahap, ini saya nak kongsikan berapa cemasnya anak muda di Malaysia ini. Dan itu saya tak setuju dengan kenyataan Datuk dengan YB Khairi Jamaluddin berkata bahawa anak muda kita ni kadang-kadang mereka ni terlalu comfortable. Mereka tak nak buat kerja-kerja ni. Saya anak muda lah bro. Tak maaf, YB. Bukan YB lagi. Khairi Jamaluddin, saya kena hormat beliau juga. YB KJ. Kalau ada anak muda, ni laporan bukan oleh media pembangkang. Tak, ni oleh The Star. Ada NST juga, front page. Anak muda Malaysia pada hari ini yang terpaksa pergi ke Australia illegally, secara haram, jadi pemungut buah. Pemungut buah, kalau tahu pemungut buah ni bukan macam dia, oh bestnya, dia punya suasana kerja je best. Tak, panas terik, kerja lebih daripada masa yang diperuntukkan. Dan bukan saja di Australia, laporan di Korea Selatan yang terpaksa pergi sana jadi buruh yang kualiti rendah hanya kerana pendapatan di sana jauh lebih tinggi daripada pendapatan di Malaysia. Saya rasa itu jelas menunjukkan anak muda tidak manja. Anak muda mampu, berkemampuan, bertenaga, berwawasan, tapi mereka nakkan negara yang ada peluang pekerjaan yang mencukupi, yang ada gaji yang bermaruah, gaji yang mencukupi. Dan memang mungkin kita akan fokus kepada soalan itu. Saya harap boleh jawab soalan yang terakhir daripada saudara Farid. Farid. Dalam 2 minit lagi. Yeah. Kepada saudara Farid, tanya, ya ada dua. Pertama, berkenaan GST, minta maaf. Okay, kita nak kukuhkan ekonomi negara, tapi khusus kepada isu kos sari hidup. Kedua, berkenaan sistem triparti atau tiga parti. Saya jawab yang sistem tiga parti ini dulu. Saya berjanji dan bertekad, kalau kita menang, walaupun tak mencukupi kerusi, saya takkan menyertai UMNO Barisan Nasional. Ini di rekod, semua di rekod. Come on lah. Saya tak tahu macam mana lagi nak selamatkan UMNO BN. Dulu, tak, saya masih menghormati kawan-kawan saya dalam UMNO BN, tapi sebab saya pernah dalam sistem tersebut, saya tak pernah menyertai parti sebelum ini, tapi saya pernah bekerjasama dengan seorang menteri di Jabatan Perdana Menteri menjaga hal ehwal undang-undang. Walaupun menteri tersebut seperti ibu kepada saya, she's like a mother to me. Sampai sekarang saya masih dekat dengan beliau, YB Nancy Shukri. Dia bukan dari UMNO, dia dari PBB Sarawak. Walaupun ada beberapa pihak yang agak baik, tapi kerana sistem tersebut begitu teruk, yang orang baik-baik ni akhirnya akan disisihkan dan dianaktirikan. Ini saya rasa sistemnya agak bermasalah. Selagi sistem tersebut itu tak boleh diubah, I don't think there's a future for UMNO in particular. Terima kasih. Dan jawapan saya di sini, me personally, that is my answer. Tapi kita nak pastikan menang atau kalah pada pilihan raya ini, kita tetap dengan pendirian dan janji-janji kita kepada rakyat. Itu perkara paling mustahak sekali. Yang kedua, berkenaan ekonomi Malaysia dan kos sara hidup. Saya setuju dengan saudara, tak guna kalau kita hanya megah-megahkan GDP atau KDNK Malaysia meningkat 5.2%, tetapi impaknya tak dirasai oleh golongan margin di bawah. Kenapa saya katakan ini? Pertama, kalau saya nak ulas berkenaan isu KDNK meningkat ni je, saya ulas sekejap lah, minta maaf. Saya ahli penyelidik, saya nak ulas. Sebab saya marah betul bila Najib kata, oh dia meningkat 5.2%, gahnya. Saya, okay, saya tak cakap saya, saya quote experts, Prof. Jomo. Prof. Jomo, one of the most leading experts in Malaysia.
dia sendiri katakan dia meningkat dalam kadar masih agak pendek kerana projek infrastruktur yang berjumlah berbilion-bilion dolar yang kita pinjam dari kerajaan China yang akhirnya kita berhutang berbilion dolar, pekerjaan majoriti tak pergi kepada rakyat Malaysia, pada masa yang sama tiada proses tender terbuka. Saya tiada masalah dengan kerajaan China ni sebab saya dulu banyak mengajar debat di sana, tetapi kalau kita ada kerajaan yang lemah yang selalu mengamalkan rasuah penyelewengan, tiada proses tender terbuka supaya kita pilih mereka yang betul-betul berkelayakan, memang teruklah kita. So jangka masa pendek memang nampak GDP meningkat. Saya beri contoh paling mudahlah. Kepimpinan Marcos dan Imelda di Filipina pada tahun 1980 ke tahun 1990. Boleh simak, buka Wikipedia, tengok, just Google Marcos. Peningkatan GDP pada masanya, luar biasa. Tetapi peningkatan hutang pada zaman Marcos lagi luar biasa. Sama macam Malaysia pada hari ini. Jangan tepuk, ini bukan main-main. Anak muda bukan main-main. Dianggarkan pada tahun 2021, ni pakar-pakar ekonomi, front page, The Age Report, bahawa hutang negara akan mencecah 1 trilion ringgit Malaysia. Nak bayar kadar faedah, ni bukan nak bayar hutang tau, nak bayar kadar faedah hutang negara, interest saja, boleh mencecah jumlah pungutan GST. Mereka korang bayar GST tu untuk bayar kadar faedah hutang negara. Mana orang tak marah? Ini kalau saya ulas satu-satu lagi panjang lah. Tapi okay, kita pergi isu mustahak. Berkenaan kos sara hidup. Sebab itu dalam Kerajaan Harapan, kita lebih fokus kepada bagaimana kita nak menyenangkan keadaan di bawah tanpa kita fikirkan tentang nombor-nombor yang grand tapi akhirnya rakyat susah. Pertama, kita bertekad untuk mansuhkan GST. Ini penting. Ini saya nak terangkan. Ada yang kata mustahil nak mansuhkan GST. Najib kata mansuhkan GST negara akan bankrupt. Amboi, dia dulu kata negara takkan bankrupt ini. Tapi padahal negara bankrupt bawah kepimpinan beliau. Tapi tak apa. Saya rasa not now, tapi kalau kita berterusan gunakan jalan ini memang agak susah. Bagaimana kita nak kendalikan pemansuhan GST? Kalau kita lihat sekarang pungutan GST 42 bilion ringgit Malaysia. Bagaimana kita nak cover 42 bilion ringgit Malaysia ini? Pertama, kalau kita lihat predate zaman SST, pungutannya 16 bilion. Kalau kita ambil kira pendapatan rakyat Malaysia pada hari ini dengan pembangunan negara, sekarang ini ia akan mencapai dalam 20 bilion ringgit Malaysia. Ini menunjukkan memang pungutan jauh lebih rendah daripada GST. So saya pun tak tahu kenapa ada orang BN kata kalau kita buat SST lagi mahal. Ni orang maths memang fail betul lah diorang ni. Memang fail. Bagaimana kalau kita pungut 16 atau 20 bilion tiba-tiba lagi mahal. Itu tak apalah, itu diorang ni. Okey, tak apa. Itu pertama. So kita ada lagi deficit berapa? Lagi 22 bilion. Kalau kita lihat apa yang dikeluarkan oleh Now whistleblower punya group dan juga oleh pegawai tertinggi SPRM, dia anggarkan kerana rasuah dan penyelewengan di Malaysia setiap tahun mencecah 10 ke 15 bilion ringgit Malaysia. That is a huge amount. And memang dalam kerajaan kepimpinan Pakatan Harapan, we will save that money. Kerana siapa yang rasuah, kau masuk penjara. Sebab itulah kita nak pastikan kita nak selamatkan at least a minimum of 10 bilion. Ni kalau tak percaya boleh Google lagi. Bukan saya kata, pegawai tertinggi. Yang ketiga, we believe in a decentralized economic framework. Apa maksudnya? Apabila kita tak cukai rakyat, ia tak bermaksud duit tu hilang je. Maksudnya duit di dalam poket dan dompet kita, dalam dompet rakyat. Dan apabila dalam dompet rakyat, rakyat lebih selesa untuk berbelanja. Apabila mereka belanja, maksudnya small medium enterprises, peniaga-peniaga kecil, business-business yang sedia ada juga akan lebih baik. Dan secara keseluruhan, sistem ekonomi negara akan lebih baik. Ini perkara penting. Dan yang terakhir saya nak ulas di sini. Yang terakhir. Sebab selalu saya lihat orang buat perbandingan, negara-negara lain semua dah ada cukai GST ataupun
VAT atau sistem percukaian yang sama. Jangan tipu rakyat. Perbandingannya tak adil dan telus. Apabila Singapura membawa masuk GST, ia tidak diperkenalkan kepada kadar 6%. Ia pada berperingkat. Yang kedua, gaji rakyat Singapura pada masa tersebut agak tinggi, iaitu pada kadar 2,500 Singaporean dollars. Ini Singaporean dollars, kita tak perlu bincang pasal dia convert kepada Malaysian ringgit. Agak tinggi. Sebab itu ia tidak membebankan rakyatnya. Bandingkan di Malaysia, di mana lebih 50% rakyat bergajikan RM1,500 ke bawah. Bagi mereka yang ada ijazah, yang ada masters dan PhD, permulaannya bawah RM2,000 Malaysia. You want to tax the people when they are burdened with the increase of living, itu tidak adil. Especially, khususnya, apabila kita cukai, duit itu atau jumlah besarnya akhirnya akan hilang kepada rasuah dan salah guna kuasa. That is a great injustice to the people of Malaysia. Baik. Terima kasih diucapkan kepada saudara Syed Saddiq atas jawapan kepada kesemua kelima-lima soalan itu tadi. Kelima-lima. Ya. Seterusnya, seperti yang saya maklumkan di awal pusingan tadi, kini sudah tiba pusingan terakhir, iaitu pusingan penggulungan untuk kita akhiri sesi debat pada malam ini. Untuk itu, tanpa buang masa lagi, saya persilakan sesi penggulungan terakhir oleh saudara Syed Saddiq selama 3 minit untuk debat pada malam ini. Dipersilakan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, memang saya muda. Saya hanya berumur 25 tahun. Kahwin pun belum lagi. Tetapi saya bertekad untuk bekerja keras, berusaha untuk memastikan suara orang muar, suara anak muda di seluruh Malaysia akan diwakili dalam Parlimen Malaysia. Kerana walaupun Datuk Seri Hishamuddin Hussein memanggil saya anak kucing, tetapi anak kucing ini akan pastikan nasib rakyat Malaysia yang berbilang bangsa, berbilang agama akan sentiasa terpelihara. Kerana saya akan ingat, kerana saya akan sentiasa ingat. Saya harap audiens dapat bertenang tau. Kerana saya akan sentiasa ingat, kalau saya menang pilihan raya ini, saya menang bukan kerana saya, bukan kerana parti politik, tetapi saya menang kerana sokongan rakyat. Kerana saya tiada duit untuk membeli duit rakyat, untuk membeli undi rakyat. Saya tiada kawalan media yang begitu besar dan kuat untuk mempengaruhi undi rakyat. Saya tiada jentera berbayar berjuta-juta untuk pergi ke setiap pelusuk di muai ini. Saya menang kerana rakyat yang tak pakai baju politik seperti majoriti 99% yang ada di dalam dewan ini. Dan saya tahu, kalau saya mengkhianati janji-janji saya, apabila ada perubahan kerajaan buat pertama kali dalam sejarah Malaysia, rakyat sama akan menghukum saya pada pilihan raya yang akan datang. And that is the beauty of a democracy. Kepada anak muda di luar sana, tidak kira parti, tidak kira bangsa, tidak kira agama, biarlah ada pihak di luar sana yang cuba memperkecilkan kami. Kata kami terlalu muda, kami tidak upaya, kami tidak matang. Tapi biarlah di mua ini ia jadi petunjuk ataupun the example. Kalau kita menang di mua, ia memberi signal yang agak jelas bahawa anak muda di seluruh Malaysia, walaupun semuda mana pun,
mampu mencipta sejarah yang baru. Terima kasih. Baik. Dengan itu, saya ucapkan terima kasih kepada saudara Syed Saddiq dan saya nak mohon maaf sekiranya sepanjang pengendalian saya dalam debat ini, saya ada membuatkan mana-mana hati terluka. Sungguh tidak saya maksudkan sedemikian. Hanya sekadar menjalankan tugas selaku moderator sama ada kepada wakil calon Barisan Nasional Datuk Seri Razali Ibrahim ataupun saudara Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Dengan itu, saya serahkan semula majlis. Okey. Saya serahkan semula majlis kepada pengurusi majlis. Tuan-tuan, sebentar. Sikit lagi, tuan-tuan. Saya rasa ralat kalau kita tak perkenalkan. Okey. Kita ada beberapa orang calon DUN yang bertanding di MUA bersama kita pada malam ini, tuan-tuan. Yang pertama kita ada saudara Naim Jusri, N16 Sungai Balang, tuan-tuan. Pakatan Harapan, eh. Kemudian Tuan Nur Hayati Bacok, N15 Maharani, tuan-tuan. Dan jika ada calon-calon dari Barisan Nasional, daripada Gagasan Sejahtera, tolong bangun dan perkenalkan diri jika ada. Tuan-tuan sekalian, terima kasih atas sokongan tuan-tuan sekalian. Terima kasih kepada rakan-rakan media yang terus setia bersama dengan kami pada malam ini. Rakan-rakan penyokong dari mana-mana belah parti ataupun tak ada parti sekalipun. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda dapat bertenang tuan-tuan, okey. Kita ada dapat bersurai dengan tenang, okey, dengan penuh budaya yang baik, okey. Dapat bersurai dengan baik, insya-Allah. Semoga urusan-urusan di luar sana dapat dipermudahkan. Kami bagi pihak penganjur Shield mengucapkan jutaan terima kasih atas kesudian tuan-tuan dan puan bersama dengan kami pada malam ini. Malaysia.